Yang Berusaha Engineer Ang Eng Tai, Setiausaha Bandaraya, Majlis Bandaraya Pulau Pinang. Para hadirin yang saya hormati sekalian, dalam rancangan strategik MBPP 2011 hingga 2015, salah satu daripada kawasan keberhasilan utama Key Reserve Area, KRA, ialah meningkatkan pengurusan lalu lintas. Dalam usaha meningkatkan lagi pengurusan lalu lintas di Jalan Masjid Negeri ini dan sekitarnya, setakat hari ini MBPP telah menaik taraf 7 kawasan persimpangan dan jalan dengan perbelanjaan sebanyak RM22.6 juta. Jalan dan persimpangan yang terlibat adalah menaik taraf persimpangan Lebuh Raya Cantik Lorong Batu Lancang, menaik taraf Jalan Air Hitam di bahagian Jalan Masjid Negeri, Jalan Scotland dan Jalan Air Hitam, menaik taraf Jalan Gottlieb dan sebahagian Jalan Bagan Jemal, menaik taraf Jalan Masjid Negeri dan Bulatan Udini, menaik taraf Lorong Batu Lancang, menaik taraf sebahagian Jalan Bagan Jemal dan Jalan Mount Askin. Jadi sebagai pihak Pengerusi Tempatan Majlis Bandaraya Pulau Pinang, sentiasa kita peka dan prihatin terhadap keperluan dan isu-isu yang berkaitan dengan lalu lintas. Kerja-kerja menaik taraf jalan ini juga meliputi kerja-kerja menaik taraf parit dan juga lampu jalan. Dengan siapnya kerja-kerja menaik taraf jalan yang telah dilaksanakan sejak kita mula tahun 2011 lagi, Majlis Bandaraya telah dapat sedikit sebanyak mengurangkan kesesakan lalu lintas di Jalan Masjid Negeri dan sekitarnya. Ing dan semua yang dapat hadir bersama kita pada pagi ini untuk menjaya. Lebih dahulu saya ingin ucapkan terima kasih kepada Dato' Bandar kerana telah menganjurkan program pelancaran atau pembukaan menaik taraf sebahagian Jalan Masjid Negeri di antara Bulatan Udini dan Jalan Kelima. Ini adalah salah satu jalan lingkaran utama mengelilingi pinggiran Georgetown yang menampung aliran lalu lintas yang tinggi setiap hari. Jalan-jalan ini menampung kira-kira 66,000 buah kenderaan. Dan tidak dinafikan bahawa sebelum ini kesesakan lalu lintas memang berlaku pada waktu-waktu puncak. Itulah sebabnya sebaik kita jadi kerajaan negeri, kita telah menjalankan satu kajian holistik macam mana kita boleh mengurangkan kesesakan. Dan di antaranya tentu ada program jangka masa pendek, program jangka masa pertengahan dan program jangka masa panjang. Dan ini pun telah diteliti dengan terperinci oleh Yang Berhormat Chow Kon Yeong. Dan bersama dengan Rajin dan juga pengarah kejuruteraan Adnan, kita tanya sama Rajin apakah yang kita boleh buat dan dia bagi cadangan sedikit. Tadi Yang Berhormat Danny Law ada tanya mengapa ni dulu-dulu tak buat, sekarang baru buat. Itulah perbezaan. Dulu-dulu semua pun tak buat, sekarang apa perlu buat kena buat. Dan saya rasa Rajin pun setuju bila saya tanya sama dia, kalau macam ni boleh buat, ya boleh, tapi CM, macam mana saya pergi cari wang? Saya nak mengapa you kena pergi cari wang? Yalah, kerana dulu bila saya cadangkan nak buat jalan, saya diberitahu wang mana cari. Ah, kalau you nak buat, you kena cari wang. Saya pun terkejut macam mana saya boleh cari wang. Saya pun tak tahu itu dulu punya pendekatan. Tapi saya jawab sama Rajin, nah, saya rasa dia selalu ingat apa yang saya cakap. You punya kerja sebagai jurutera ialah buat jalan. Cari wang punya hal, bukan you punya tugas. Ini kami, kerajaan negeri punya tugas. You buat jalan saja. Wang, kita kena cari. Tuan-tuan anda kena cari. Abitai kena cari. Wang Bicau kena cari. Saya kena cari. Oh, lepas itu, dia buat saja. Itu wang dia tak kira. Kadang-kadang kira pun tak cukup wang, kira pun kena bagi tahu, hey, wang tak cukup. Hey. Tapi itulah perbezaan. Dan bila kita buat itu penaik tarafan, tentu dia dapat laksanakan apa yang dia telah cakap sebelum ini tapi tak boleh buat. Dan kita boleh lihat memang betul, ini telah kurangkan aliran trafik sebanyak 15%. Dan kalau dapat kurangkan aliran trafik sebanyak 15%, ini impak besar. Kita ada satu garis panduan.
Apa-apa yang boleh kurangkan 50%, buat saja. Pakai buta, buat saja. Lepas ni habis, kita akan tinjau. Kalau kurangkan 10%, berbaloi untuk buat tak? Ini kita akan kira kemudian. Itu sebab tadi ada sebut tentang perijian-perijian. Ini jalan macam ni naik taraf, nampak tak apa, tapi 7.3 juta ringgit. 7.3 juta ringgit mahal. Kerana dalam kawasan apa, pindah utiliti dan sebagainya. Tapi I think semua boleh akui ia ada kesan besar. I think Mr. Yu also in his Twitter, I always see him making comments and saying this is one of the major improvements. Kalau kita selalu sebut ubah, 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 ini betul-betul banyak-banyak ubah. So ini adalah penambahbaikan yang amat ketara sekali. Hampir sampai itu siapa itu saya punya satu staff, Diana, Nur Diana, dia cakap kali pertama masa hujan dia gunakan jalan ini selepas balik kerja tak jam. Dia tak pernah lalui di bawah terowong masa hujan tak jam. Ini kali pertama hujan pun tak jam kerana ada jalan sedemikian. So ucapkan tahniah kepada Raja. Nah, ini memang kerja yang baik dan bersama dengan semua pegawai-pegawai yang berkaitan. Nah, itulah soalnya bila kita sebut tentang mengurangkan kesesakan 15%, automatik kita patai saja, kita buat saja. Tapi kalau kurang daripada berapa belas peratus, kita kena kaji. Dan inilah projek-projek kita buat untuk menggunakan kesesakan 15%. Ada banyak tadi Dato' Bandar pun dah sebut. Dan IBPP terlaksanakan 7 buah projek dengan jumlah kos 22.6 juta ringgit. Selain daripada itu, sebuah projek berada pada peringkat pelaksanaan. Serta 2 buah projek lagi berada pada peringkat panggilan tender. Semua dengan kos 51 juta ringgit. So yang sekarang dijalankan 22.6 juta. Yang akan dipanggil 51 juta. Semua sekali ialah berapa? 73 juta ringgit. So ini telah sedang dijalankan oleh pihak MPDP. Dan ini ialah jangka masa tengah. Yang jangka masa panjang kita nak buat, oh banyak lagi. Ini di antara daripada air hitam pergi ke relau, ini 1.04 bilion. Juga Ted Road, jalan berkembang daripada Jalan Bukit Kukus dekat Jalan Pai Terubung ke Lubur Air Tentik ke Lubur Bukit Jambul. Ini makan belajar 230 juta ringgit. Ini semua program jangka masa panjang. Kita harap boleh mula September tahun ini, siap 2018. Ini 2018 banyak benda harap boleh siap. Termasuk Skycap itu pun kita harap boleh siap. Semua pun ada pelbagai pihak yang cakap tak setuju. Saya pun kurang faham mengapa cakap tak setuju. Tapi kalau ada pihak cakap setuju punya, dia tak akan siarkan dalam surat khabar. Dia hanya siarkan mereka yang tak setuju. Banyak semalam itu Tan Sri Liu daripada Eco World, pengerusi Battersea, projek dekat London. Dia sebut yang cable car ini memang yang asalnya anggap produk pelancongan, tapi benar-benar boleh bantu mengurangkan atau memainkan peranan sebagai satu sistem pengangkutan awam yang lembut. Daripada London pergi Wembley Stadium, semua tahu Stadium Wembley ada cable car daripada O2. O2 ialah pusat komersial. Pergi terus kepada Stadium Wembley, dia gunakan cable car. Sekarang banyak sibuk. Dan itulah sebabnya beliau juga sokong program ini kerana dia cakap ini bukan sahaja naikkan nama Pulau Pinang, mengharumkan nama Pulau Pinang, tapi juga boleh mainkan peranan sebagai satu sistem pengangkutan awam yang lembut. Dan ini yang kita nak buat. Kalau apa-apa jenis boleh bantu, kita tentu harap boleh dilaksanakan. Dan ini tentu akan dilaksanakan oleh MRCB kerana salah satu tapak pendaratan ialah dekat Penang Central. Dan saya rasa ini mereka boleh tanggung kerana jangka masa panjang boleh untung. Cuma pun kita akan bantu dengan memberikan mereka
guna tanah dengan harga nominal. So itu yang kita bantu. So tanpa apa-apa kos yang besar, tapi harap boleh mengurangkan itu kesesakan lalu lintas. Saya rasa hari ini adalah salah satu janji yang kita dah tunaikan, di mana kita boleh lihat perbezaan yang ketara, di mana kesesakan boleh dikurangkan. Dan sekali lagi menunjukkan memang ini semangat Penang Boleh. Semangat Penang Boleh. Dan semangat Penang Boleh bukanlah sekadar cakap saja, secara retorik saja, tetapi mestilah dilaksanakan. Dan itulah harapan kita semua, kerana hanya dengan semangat kita boleh, baru kita boleh wujudkan Pulau Pinang yang baru. Pulau Pinang di mana rakyat menikmati kemajuan, menikmati kebebasan, dan yang penting sekali, menikmati kehidupan yang bermaruah dengan memperolehi peluang yang sama. Peluang yang sama untuk berjaya, peluang yang sama untuk mencapai potensi mereka, peluang yang sama untuk mencapai kemajuan. Tak kira apa pun latar belakang, tak ada kira pun tak apa, asalkan mereka bersedia untuk kerja dengan rajin. Dan ini saya rasa impian semua rakyat Pulau Pinang. Ini ialah impian Pulau Pinang. So saya tidak mahu cakap panjang, saya hanya ingin sekali lagi menyatakan bahawa selepas jalan ini kita harap akan lebarkan lagi seterusnya daripada Jalan Majlis Negeri. Dan dengan ini saya merasmikan Majlis Menaik Taraf sebagian Jalan Majlis Negeri di antara Belatan Udini dan Jalan Terima. Sekian, terima kasih. Yeah.